Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'd. Terima kasih sahabat saya Ustaz Luqman, tuan-tuan, profesor-profesor, hadirin hadirat muslimin muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, sama-sama kita rafakkan rasa syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan limpah kurnianya. Hari ini Sayyidul Ayyam dapat kita bersama lagi dalam meneruskan ibadah kita mingguan, secara mingguan, iaitu datang ke rumah Allah Subhanahu wa taala untuk melaksanakan solat Jumaat. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala memberkati kita dan menjadikan setiap amalan kita ini amalan ikhlas kepada Allah Subhanahu wa taala, insya-Allah. Tuan-tuan dan puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pada minggu yang sebelum ini kita telah bicarakan berkaitan dengan suatu perbahasan berkaitan dengan berlakunya kata-kata aneh semasa mentalkinkan jenazah. Maka kita masuk kepada bab yang seterusnya berkaitan dengan apa yang dibahaskan oleh Imam Qurtubi rahimahullah ta'ala, mengatakan bahawa utusan malaikat maut sebelum kematian, yang mana kita diceritakan bahawa para Nabi bertanya kepada malaikat maut, adakah kamu mempunyai utusan yang memberikan peringatan kepada manusia agar mereka bersiap sedia menerima kedatanganmu? Malaikat menjawab, ya, aku telah memberikan peringatan kepada manusia dengan mengirimkan utusan yang amat banyak. Di antaranya tenaga yang sudah menjadi lemah, penyakit, uban yang mulai tumbuh, usia yang sudah tua, serta berubahnya pendengaran dan penglihatan. Apabila orang itu belum juga bertaubat, padahal aku telah mengirimkan utusan yang banyak kepadanya, maka ketika itu aku akan mencabut nyawanya dan aku akan katakan kepadanya, bukankah aku telah mengirimkan kepadamu setelah datang perutusan Rasul dan memberikan peringatan-peringatan kepadamu setelah datangnya pemberi peringatan. Aku adalah utusan dan pemberi peringatan yang terakhir. Dari hadis ini, tuan-tuan, apa dinyatakan bahawa malaikat maut ataupun Allah Azza wa Jalla telah memberikan peringatan kepada anggota tubuh badan kita sendiri, yang mana sebelum kedatangan malaikat maut untuk mencabut nyawa kita, maka malaikat maut ini dia akan memberikan peringatan-peringatan ataupun tanda-tanda kepada tubuh badan kita. Antara yang paling jelas di antara tubuh badan kita ialah uban, antaranya ialah penglihatan, antaranya ialah penyakit, antaranya ialah pendengaran kita, antaranya ialah yang lain dari segi dikatakan bahawa tenaga kita yang telah menjadi lemah. Yang sebelum ini kalau kita lihat, sebelum ini kita boleh bersukan, sebelum ini kita boleh main bola dan sebagainya. Tetapi ketika mana usia kita telah mencapai usia 40 tahun, masuk usia 50 tahun, maka ketika itu usia kita ataupun kudrat kita telah menjadi sangat-sangat minimum ataupun sangat-sangat lemah. Maka itu adalah petanda-petanda kepada kita bahawa kematian sangat-sangat hampir kepada kita. Dan tanda-tanda itu yang telah diberikan oleh Allah Azza wa Jalla. Dan dikatakan bahawa selagi matahari tetap terbit dan terbenam, malaikat maut sentiasa menyeru, wahai orang yang berusia 40 tahun, ini saatnya bagi kamu semua untuk mengumpulkan bekalan sebanyak-banyaknya, kerana fikiran serta kekuatanmu masih kuat. Wahai orang-orang yang telah berusia 50 tahun, waktu menuaimu telah dekat. Wahai orang yang berusia 60 tahun, kamu telah lupa dengan siksaan dan tidak mengendahkan panggilan, maka tiada seorang pun yang akan menjadi pertolonganmu. Maka di sini, tuan-tuan, kalau kita lihat dalam Islam ini dia sangat rapat dengan angka 40 tahun ataupun dengan angka 40. Kalau kita lihat dari segi proses kematangan bayi ataupun proses kematangan janin, Allah Azza wa Jalla menceritakan dalam Al-Quran 40 hari, 40 hari, 40 hari, sampailah kepada 4 bulan ataupun 120 hari, maka Allah Subhanahu wa taala akan meniupkan ruh ke dalam janin tersebut sebagaimana sebagai tanda matang. Nabi SAW diutuskan ataupun dilantik sebagai nabi pada usia 40 tahun, menunjukkan kematangan usia seorang itu adalah pada waktu kemuncak 40 tahun. Dan Nabi Musa AS bermunajat kepada Allah Azza wa Jalla selama 40 hari.
Maka sebab itulah 40 ini adalah angka yang sangat sinonim dengan agama kita, tuan-tuan, dengan diri kita sendiri. Sebab itu Nabi katakan apa? Barang siapa yang mampu untuk solat secara berjemaah selama 40 hari dengan takbiratul ihram yang pertama, maka Allah Subhanahu wa taala membebaskan dia daripada dua pembebasan. Pembebasan daripada menjadi orang yang munafik dan pembebasan daripada api neraka. Syarat dia 40 hari dia solat berjemaah tanpa tertinggal walaupun satu solat. 40 hari itu dikerjakan selama 40 hari, Allah jamin kepada dia dua kebebasan. Kebebasan daripada menjadi orang yang munafik dan kebebasan daripada api neraka. Kenapa, tuan-tuan? Kerana 40 hari ini adalah usia seseorang itu apabila dia melakukan satu amalan, dia akan istiqamah. Dia telah menjadi darah daging pada diri dia. Dia telah menjadi perkara-perkara dan amalan-amalan yang sebati dalam diri mereka sendiri. Maka sebab itulah dalam hal ni, tuan-tuan, apabila seseorang itu telah sampai kepada usia 40 tahun, tuan-tuan, maka selayaknya bagi dia untuk memikirkan tentang masa depan dia. Dan ketika mana usia 40 tahun telah datang kepada diri dia ni, tuan-tuan, 40 tahun Hijri, bukan 40 tahun Qamari. Kalau 40 tahun Hijri ni, tuan-tuan, maknanya ketika itu usia kita dah tua. Dan ketika ini, tuan-tuan, seseorang yang bila telah sampai kepada usia 40 tahun, dia perlu untuk memikirkan tentang akhirat dia. Dia dah tak boleh untuk memikirkan tentang keduniaan. Dan bahkan kalau kita lihat ada di antara adik-adik kita, pelajar-pelajar kita dan sebagainya, walaupun usia belum 40 tahun lagi, tuan-tuan, tetapi kadang-kadang kita lihat pada sifat fizikal kita, bagaimana dengan penglihatan kita, bagaimana dengan pendengaran kita, adakah rambut kita telah mengeluarkan uban dan sebagainya. Itu adalah tanda-tanda yang Allah Subhanahu wa taala telah berikan kepada kita. Peringatan yang pertama yang Allah nak berikan kepada kita sebelum datangnya malaikat maut kepada kita. Maka sebab itu kita katakan kematian ini bukan mengira faktor, bukan mengira faktor usia, bukan mengira siapakah engkau, bukan kira engkau mendapatkan rawatan di hospital swasta ke ataupun kerajaan ke, dibedah oleh doktor yang pakar ataupun doktor yang biasa. Kerana kematian ini telah Allah tentukan bilakah kedatangannya. Kita carilah sekalipun doktor yang paling pakar, hospital yang paling hebat sekalipun, tetapi kalau Allah menentukan itu adalah kematian, kita tetap akan mati. Maka sebab itulah dalam hal ni, tuan-tuan, bila kita ceritakan tentang kematian, benda yang pertama yang perlu untuk kita lakukan ialah membuat persiapan. Kita tanya pada diri kita, tuan-tuan, apa persiapan yang kita telah lakukan? Sebab itu Allah Azza wa Jalla mengatakan pada surah, dalam ayat yang Allah mengatakan, wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurha wa wada'ahu kurha wa hamluhu wa fisaluhu 30 syahra hatta idza balagha ashuddahu wa balagha 40 sanah qala rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya wa an a'mala salihan tardah wa aslih li fi dhurriyyati wa inni tubtu ilaika wa inni minal muslimin. Allah mengatakan apa? Dan kami perintahkan kepada manusia untuk berbuat baik kepada ibu dan ayah mereka. Dan kerana ibunya telah mengandungkan dengan susah payah dan melahirkannya dengan susah payah, tempoh mengandung sampai tempoh menceraikan susunya selama 30 bulan, sehingga apabila dia telah dewasa dan umurnya mencapai 40 tahun, dia berdoa kepada Allah Azza wa Jalla, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, ya Allah, berikanlah aku petunjuk. Dikatakan berikanlah aku petunjuk agar aku dapat mensyukuri nikmatmu yang telah kamu limpahkan kepadaku dan kepada kedua orang tuaku, agar aku dapat berbuat kebajikan yang engkau redai, dan berilah aku kebajikan yang akan mengalir sampainya kepada anak cucuku. Dikatakan di sini wa aslih li fi dzurriyyati, makna engkau perbaikilah di antara di antara keturunan-keturunanku, dan sesungguhnya aku bertaubat kepada engkau, dan sesungguhnya aku termasuk dalam orang-orang yang muslim. Maka di sini, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, bila kita ceritakan tentang umur 40 tahun ni, tuan-tuan, benda yang kita nak tahu ialah ketika mana usia masuk 40 tahun, perkara yang pertama yang perlu kita lakukan ialah berbakti kepada kedua ibu bapa kita. Ini yang pertama. Kenapa? Kerana Allah Azza wa Jalla telah nyatakan dalam ayat ini, digandingkan dengan wa wassaynal insana biwalidayhi ihsana.
kami wajibkan kepada kamu, kami wasiatkan kepada kamu hai anak, untuk berbakti kepada kedua ibu bapa kamu. Ketika mana masuk saja usia 40 tahun tuan-tuan, maka Allah Azza wa Jalla anjurkan kepada kita untuk baca doa ini tuan-tuan. Sebagai apa? Sebagai permohonan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kenapa tuan-tuan? Kerana pada waktu usia 40 tahun kebanyakan manusia akan lalai. Masuk usia 40 tahun manusia akan lalai. Kenapa tuan-tuan? Usia 30 tahun tuan-tuan kita tahu, usia 20 tahun hingga 30 tahun adalah waktu untuk kita mengumpul harta. Waktu ketika mana usia 20 tahun hingga 30 tahun, waktu untuk kita mencari pasangan kita. Tetapi bila masuk waktu usia 40 tahun, kita telah mempunyai harta, kita telah mempunyai rumah, kita telah mempunyai isteri, dan kita telah mempunyai anak-anak yang telah besar. Maka ketika umur 40 tahun inilah kita akan diuji oleh Allah Azza wa Jalla bagaimana sikap kita terhadap ibu dan ayah kita. Yang mana kalau usia kita 40 tahun, ibu dan ayah kita mungkin 60 tahun, mungkin 70 tahun, mungkin 80 tahun. Dan pada ketika itu ibu kita dan ayah kita mengharapkan untuk kita jaga mereka, untuk kita berbakti kepada mereka. Dan ketika mana usia orang tua yang dah sampai umur 70 tahun tuan-tuan, kita tahu perangai mereka adalah seperti mana perangai kanak-kanak. Kalau kita tak ziarah mereka, dia akan rasa rindu. Kalau kita tak tegur mereka, dia akan terasa pada diri kita dan sebagainya. Maka ketika kita Allah uji kepada kita bagaimana kita nak melayani ayah kita dan kehendak-kehendak mereka. Dan Allah anjurkan satu permohonan ini. Allah kata, Rabbi auzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya wa ala walidayya. Ya Allah, berikanlah kepada aku petunjuk untuk aku mensyukuri segala nikmat-nikmat yang engkau telah berikan kepada aku dan kepada kedua ibu bapaku. Wa an a'mala salihan tardah, dan bagaimana untuk aku melaksanakan ibadat-ibadat yang engkau redai. Waktu usia 40 tahun tuan-tuan dah tak lama tuan-tuan. Usia Nabi SAW wafat adalah pada usia 63 tahun. Dan kalaulah andai kata berbakti pada kita 40 tahun masih lagi belum kita melaksanakan ibadah yang semaksimum mungkin tuan-tuan, berapa lama lagi untuk kita mengambil ibadat untuk kita mendapatkan redha Allah Azza wa Jalla? Ibadah yang kita lakukan ni tuan-tuan adalah semata-mata untuk kita dapatkan redha Allah Azza wa Jalla. Kalau kita lakukan ibadah tetapi tak dapat redha Allah Azza wa Jalla, tak ada fungsi. Maka sebab itulah dalam hal ni kita doa, wa an a'mala salihan wa an a'mala salihan tardah, dan amalan-amalan yang aku lakukan engkau redai ya Allah. Wa aslih li fi zurriyyati, ya Allah kau perbaikilah pada zuriat-zuriatku. Usia 40 tahun tuan-tuan, kita dah fikir tentang zuriat kita. Kita nak fikir bagaimana ketika mana kita mati kelak, zuriat kita ni akan menjadikan dia sebagai harta kita, menjadikan sebagai saham kita. Lebih buruk lagi bila kita mati tuan-tuan, anak cucu yang kita tinggalkan tak pernah langsung ingat kepada kita. Sedangkan Nabi katakan orang yang mati ini seperti mana orang yang kelemasan. Bagaimana kita lihat orang yang lemas tuan-tuan? Orang yang lemas ni dia akan meronta-ronta dan nak mendapatkan nafas tersebut. Maka begitulah sikap orang mati. Kalaulah amalan mereka tak cukup tuan-tuan, mereka akan meronta, minta tolong, minta tolong. Kenapa? Mereka tahu di dunia ini mereka tinggalkan anak-anak mereka, di dunia ini mereka tinggalkan cucu-cucu mereka sendiri, tetapi akibat daripada didikan yang tidak betul, anak dan juga cucu cicit ini langsung tidak mengendahkan mereka ni tuan-tuan. Maka sebab itu ini permintaan kita kepada Allah Azza wa Jalla ketika masuk usia 40 tahun. Dan begitu juga kalau kita lihat tuan-tuan, dalam satu hadis Nabi SAW mengatakan, a'dzarallahu ila mri'in akhara ajalahu hatta ballaghahu 60 sanah. Nabi SAW mengatakan Allah memberikan keuzuran, kemudahan kepada seseorang dengan menangguhkan ajalnya sehingga umur 60 tahun. Lihat Allah Azza wa Jalla tuan-tuan, dan Nabi SAW berikan satu peringatan kepada kita di antara umur 40 hingga umur 60 tahun. Di sini adalah waktu yang Allah Subhanahu wa taala umur 40 tahun adalah faktor kematangan seorang. Sebab itu umur 40 tahun ni tuan-tuan adalah waktu kemuncak untuk kita memikirkan dunia dah stop. Dunia stop. Tak perlu untuk kita mengejar tentang kemewahan lagi. Tak perlu untuk kita mengejar tentang nama-nama jawatan yang lain lagi tuan-tuan. Kerana waktu umur 40 tahun dan waktu 60 tahun ini adalah waktu untuk kita mencari bekalan untuk kita bertemu dengan Allah Azza wa Jalla.
Maka sebab itulah dalam hal ni tuan-tuan, Nabi SAW mengatakan Allah masih lagi berikan kemudahan kepada seorang, Allah memberikan keuzuran kepada seorang itu selagi mana mereka itu tidak mencapai usia 60 tahun. Petanda kepada kita apa tuan-tuan? Waktu umur 40 tahun sehingga 60 tahun, kalau dia masih lagi belum bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla, masih lagi dengan perangai lama tuan-tuan, masih lagi dengan perangai kebudak-budakan, masih lagi dengan kemaksiatan yang dilakukan tuan-tuan, percayalah tuan-tuan, ketika mana dia melepasi waktu 60 tahun, dia dah tak boleh nak kembali ke pangkal jalan, dan bahkan sangat-sangat sukar kepada dia untuk kembali kepada taubat kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana apa tuan-tuan? 60 tahun tolaklah 15 tahun tuan-tuan, makna ketika itu 55 tahun 45 tahun dia dah berada dalam situasi yang selesa dengan maksiat yang dia lakukan, dengan perbuatan-perbuatan yang tidak bermoral dia lakukan, dengan perbuatan-perbuatan yang bersifat keduniaan, tetapi tidak pernah memikirkan tentang akhirat. Maka sebab itulah dalam hal ini tuan-tuan, apabila masuk saja umur 60 tahun tuan-tuan, perkara yang pertama sekali yang perlu untuk kita lakukan ialah mengurangkan tidur. Mengurangkan tidur. Waktu umur 60 tahun tuan-tuan, dah tak ada masa dah untuk kita memperbanyakkan tidur. Kerana waktu untuk kita bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala semakin hari semakin hampir. Kita punya birthday tahun lepas tuan-tuan dengan birthday tahun ini tuan-tuan, jarak dengan kematian semakin hampir. Walaupun kita lihat pada usia kita semakin lama semakin tinggi, tetapi realitinya umur kita semakin lama semakin pendek. Maka sebab itulah dalam hal ni tuan-tuan, bagaimana Nabi SAW yang diceritakan oleh Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab mengatakan bahawa kebiasaan Nabi SAW apabila sampai saja 2/3 malam, Nabi SAW akan bangun malam. Dan apabila 1/3 daripada malam, contohlah kalau 1/3 malam lebih kurang dalam pukul 4 pagi tuan-tuan, ini kebiasaan Nabi SAW. Nabi akan bangun daripada tidur Nabi SAW, dan Nabi kata, ya ayuhan nas uzkurullah, wahai manusia, ingatlah Allah sebanyak-banyaknya. Makna petanda kepada kita tuan-tuan adalah ketika mana usia kita telah mencapai usia yang tua, usia yang uzur tuan-tuan, maka ketika itu amat-amat tidak molek untuk kita memikirkan tentang kehidupan kita, ataupun kita memikirkan tentang kesenangan kita. Bagaimana kesenangan? Iaitu dengan bersifat keduniaan. Kalau keduniaan itu yang menyebabkan kepada akhirat kita tuan-tuan, contoh kita bekerja keras untuk mencari duit, tetapi duit yang kita gunakan itu adalah untuk menginfakkan harta kita fi sabilillah, maka itu kategori yang lain. Tetapi kalau orang tersebut berhempas pulas mengimpikan kemewahan dunia semata-mata untuk meninggalkan untuk kesenangan anak bini tuan-tuan, ataupun kesenangan diri dia sendiri tanpa memikirkan tentang akhirat, maka itu adalah satu bencana yang sangat-sangat besar. Sepatutnya dunia ini dijadikan sebagai jambatan untuk dia bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala, bukan menjadikan diri dia ataupun menjadikan kemewahan itu semakin jauh diri dia daripada Allah Azza wa Jalla. Maka sebab itulah dalam hal ni Nabi SAW menunjukkan satu contoh kepada kita. Ketika mana Nabi SAW telah mencapai usianya, Nabi menjadi kelaziman pada diri Nabi untuk bangun tiap malam. Maka begitulah sifat kita. Bila masuk usia 50 tahun, bila masuk usia 60 tahun tuan-tuan, perbaikilah diri kita dengan memikirkan bagaimana cara kita untuk bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala. Lebih teruk lagi tuan-tuan, ketika mana masuk usia 40 tahun, Allah masih lagi berikan usia kepada kita. Masuk umur 50 tahun, Allah masih lagi berikan kepada kita usia. Dan ketika itu bila kita ditanya kepada mereka bila nak bertaubat, dia kata penantilah dulu. Begitulah juga kalau kita lihat remaja-remaja, pemuda-pemuda hari ini. Bila kita katakan bila nak datang masjid, dia kata ustaz busy ustaz dengan assignment. Bila nak datang masjid, tunggulah nanti, dah pencen nanti kita datang masjid. Kadang-kadang tuan-tuan, adakah kita tahu kematian kita bila? Kita tak tahu tuan-tuan. Kita menyangkakan dengan impian kita, kelak hari ini, sekarang ini kita busy dengan mesyuarat, kita busy dengan kehidupan di office kita, dengan kerja-kerja harian kita.
sehingga kan kita lupa untuk mengimarahkan rumah Allah Azza wa Jalla. Kita lupa untuk datang dan menjejakkan kaki kita di rumah Allah Azza wa Jalla. Dan bahkan ketika itu tuan-tuan, lebih teruk lagi, kita datang ke rumah Allah Azza wa Jalla dalam keadaan orang kendong kita, dan itulah kali pertama dan kali terakhir kita datang ke rumah Allah Azza wa Jalla. Wa na'udzubillah min dzalik. Kenapa tuan-tuan boleh jadi macam ni? Kerana kita mengimpikan bahawa umur kita panjang. Kita mengimpikan bahawa umur kita sihat, tubuh badan kita sihat, tak ada masalah. Sedangkan kematian itu anytime boleh datang, bila-bila masa saja boleh datang. Maka sebab itulah dalam hal ni Allah kata apa? Wa hum yastariquna fiha rabbana akhrijna na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal. Allah kata apa? Mereka itu terpekik, mereka terpekik di dalam neraka itu, dan mereka katakan rabbana akhrijna na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal. Ya Allah, keluarkanlah kami daripada neraka ya Allah. Kenapa tuan-tuan mereka berteriak dalam neraka? Dia kata apa? Na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal. Ya Allah, kami nak keluar daripada neraka ni ya Allah, kerana kami nak lakukan amal-amal soleh yang pernah kami tinggalkan ketika mana kami hidup dulu. Ketika mana Allah berikan mereka izin umur yang panjang, masuk umur 60 tahun, masuk 70 tahun, masuk 80 tahun tuan-tuan, ketika itu mereka memberikan 1000 alasan untuk berbuat kebaktian, untuk melakukan amal soleh. 1000 alasan mereka berikan. Kenapa tak datang? Contoh tuan-tuan, ada sebagian di antara perilmuan cendekiawan kata apa, orang diajak datang masjid ketika mana usia 20 tahun, dia kata apa? Ustaz busy dengan assignment. Masuk usia 30 tahun, maka ketika itu mereka kata, oh ustaz busy dengan kerja. Masuk usia 40 tahun, maka mereka kata, oh ustaz busy dengan rumah tangga. Masuk usia 50 tahun, oh ustaz tak boleh datang masjid sebab kaki dah sakit. Masuk usia 60 tahun, tak boleh ustaz nak sujud, tak boleh nak rukuk dan sebagainya. Sebab apa? Sebab tubuh badan sakit. Masuk waktu 60 tahun, 70 tahun, Allah cabut nyawa tuan-tuan. Maka ketika itulah mereka akan melontarkan kalimah ini. Dia kata rabbana akhrijna na'mal salihan ghairal ladzi kunna na'mal. Ya Allah, keluarkanlah kami daripada neraka ni ya Allah, kami nak balik semula ke dunia, kami nak lakukan amal soleh seperti mana yang pernah kami tinggal dahulu. Allah balas balik tuan-tuan kepada kita. Allah jawab, awalam nu'ammirukum ma yatadhakkaru fihi man tadhakkar wa ja'akumun nadhir fazuku fama lidh-dhalimin min nasir. Allah kata apa? Bukankah hai manusia, aku telah panjangkan usia engkau. Engkau minta panjang usia, aku panjangkan usia engkau. Engkau sepatut hidup pada usia 60 tahun, aku hidupkan engkau 70 tahun. Tetapi kenapa engkau menjadikan panjang umur itu sebagai alasan untuk engkau tak nak beribadah pada Allah Azza wa Jalla? Maka kerana inilah tuan-tuan, Allah Subhanahu wa ta'ala akan memberikan alasan juga kepada orang-orang yang minta keluar daripada neraka Allah Azza wa Jalla. Satu kajian tuan-tuan, saya nak katakan kenapa Nabi SAW katakan innallaha a'azzara Allah memberikan keuzuran kepada seorang manusia itu selagi mana usia dia belum mencapai usia 60 tahun. Ketika mana masuk saja umur 60 tahun tuan-tuan, itu adalah waktu kemuncak seorang manusia itu perlu untuk maksimumkan 100% ibadah daripada Allah Azza wa Jalla. Satu kajian tuan-tuan berkaitan dengan ketika mana masuk usia kita 60 tahun tuan-tuan, dalam tubuh badan kita ni ada satu kelenjar. Kelenjar tersebut adalah bernama kelenjar thymus. Kelenjar thymus. Kalau tuan-tuan sedang Google ada kelenjar thymus. Kelenjar thymus ni tuan-tuan, dia terletak di antara tengah-tengah rongga dada ataupun yang berada di belakang tulang dada, dan juga di antara paru-paru. Dia ada di tengah-tengah. Dan dia ni tuan-tuan, kelenjar thymus ni waktu kita kecil dia akan besar. Sebagaimana dia ni adalah sistem ketahanan primer dalam badan kita. Dia akan jaga dan kontrol badan kita. Dan dia akan mengecil tuan-tuan ketika mana kita usia dah besar. Makin meningkat usia kita, semakin lama semakin mengecil. Dan dia ni tuan-tuan, kelenjar thymus ni dia akan menghilang ketika mana usia kita masuk 60 tahun, dia akan hilang terus. Dan ketika itulah tuan-tuan, usia kita 60 tahun, badan kita, antibody kita semakin lama semakin lemah. Dan thymus ni tuan-tuan, tujuan dia ialah untuk mengawal daripada kanser, menghalang daripada sel darah putih dan sebagainya. Dia akan kontrol tubuh badan kita. Dan ketika itulah kalau seorang itu tidak menjaga tubuh badan mereka sewaktu mana usia 60 tahun dengan tidak bersukan dan sebagainya,
maka ketika itu antibody semakin lama semakin mengecut, dan semakin itulah kematian bila-bila masa boleh datang kepada seseorang. Maka sebab itulah peranan yang Nabi SAW tekankan kepada kita, masuk saja umur 60 tahun, perkuatkanlah, perkemaskanlah, perbanyakkanlah, maksimumkanlah ibadah kita kepada Allah Azza wa Jalla. Kerana ketika itu tuan-tuan, ajal boleh datang bila-bila masa sahaja. Dan peringatan yang Allah Subhanahu Wa Taala berikan kepada kita ni tuan-tuan, seperti mana dinyatakan oleh para ulama, yang pertama ialah Al-Quran, iaitu Al-Quran. Itu peringatan yang para ulama tafsirkan dalam apa yang Allah kata, ma yatadzakkaru fihi man tadzakkar wa ja'akumun nadhir, peringatan yang Allah maksudkan. Maka ada juga yang mengatakan juga peringatan yang diberikan oleh Allah SWT kepada tubuh badan kita ni ialah uban. Antara tubuh-tubuh kita ni tuan-tuan, kepala kita yang paling kerap keluar uban. Sebab itu tuan-tuan, ada doa ketika mana kita melihat cermin. Kenapa uban tumbuh di kepala? Kerana manusia ni sangat sinonim dengan cermin. Kita nak sikat rambut, kita akan tengok cermin. Bila kita tengok cermin tuan-tuan, kita akan nampak wajah kita. Nampak wajah kita, kita nampak, oh aku dah beruban. Bila beruban rambut ni tuan-tuan, petanda kematian semakin hampir dengan kita. Dan begitu juga yang dikatakan nazir, iaitu demam. Demam merupakan utusan kematian, maksudnya yang akan mengingatkan kepada kita bilakah tibanya kematian. Kemudian ada juga dikatakan bahawa peringatan ini yang disampaikan oleh Nabi SAW, dan juga peringatan dimaksudkan ini ialah masuknya usia 40 tahun. Maka masuk sejak umur 40 tahun tuan-tuan, maka ketika itu kita dah mencapai usia kemuncak kehidupan kita. Dah tak ada kemuncak dah. 40 adalah kemuncak hidup kita, dan ketika mana masuk usia 41, kita dah mula menurun semula bukit yang kita daki itu tuan-tuan. Maka umur 40 tahun dan 60 tahun adalah waktu di antara fatrah ujian datang kepada kita, nak lihat sejauh mana kita ni memaksimumkan ibadah kita pada Allah Subhanahu Wa Taala, ataupun semakin lama semakin jauh dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Sikit gitu tuan. Sebab itulah Nabi SAW ajar kepada kita satu doa. Nabi ajar kepada kita, ya muqallibal qulub sabit qalbi ala dinik wa ala ta'atik. Ya Allah yang membolak-balikkan hati, sabit qalbi, tetapkanlah hatiku di atas agamamu dan ketaatan kepadamu. Itu saja yang kita minta kepada Allah Subhanahu Wa Taala tuan-tuan, kerana kita tak tahu kematian kita bila, dan kita tak tahu bagaimanakah cara kematian kita. Maka kita minta kepada Allah Azza wa Jalla, Allah tetapkan hati kita dan Allah bimbing kita ketika mana sakaratul maut tuan-tuan. Jadi tuan-tuan puan-puan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala, insya-Allah kita akan sambung pada minggu yang akan datang berkaitan dengan taubat dan penjelasannya, serta bila seorang hamba tidak lagi mengenali orang lain, iaitu ketika mana sakaratul maut, mereka dah tak ingat orang lain, dah tak nampak orang lain, melainkan perkara-perkara yang ghaibiat mereka nampak datang kepada mereka. Maka ketika itulah Allah kata tidak ada pengampunan kepada mereka. Maka tuan-tuan puan-puan dalam Islam, insya-Allah kita akan sambung pada minggu akan datang. Mudah-mudahan Allah Subhanahu Wa Taala memberkati kita dan menjadikan setiap amalan kita dengan ikhlas dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Aqul qouli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.